Adakah berdosa kalau kita baca Quran tanpa tahu tajwid? Jawabnya tak berdosa. Melainkan tak betul. Ha. Kita tak belajar tajwid, tak belajar benda pun. Baca betul. Tak berdosa. Tujuan belajar, takut salah. Nah. Ha. Sama dengan semayang. Yang kita wajib belajar semayang, supaya kita semayang betul. Tapi kita tak belajar pun. Daripada cik pan pesawat, tak ada kita dengar. Tapi semayang betul lah ke? Berdosa tak? Doa lah. Tapi balik kalau tak belajar, salah. Salah lah. Kalau tak belajar, begitu juga dengan tajwid. Dah mula tak pergi belajar. Nah, salah lah membaca. Tapi kita kadang-kadang salah faham. Kita ingat belajar tajwid ni banyak hukum. Dah. Belajar hukum 5 sahaja. Waktu sudah memadai bagi kita orang awam. Faham? Ha, dengung kita dengung. Hak siapa kat mana? Izhar kita izhar. Ha? Hak tu saja. Hak hukum-hukum hak payah itu fardu kifayah. Deh, ha. Dia mesti kena belajar. Jangan orang tak belajar dia baca betul. Dalam belajar pun salah juga. Nak. Jasa kata tu semua benda dia kena belajar. Neh. Orang tak belajar, tak belajar benda, tak belajar jahit, tak pernah belajar, dada boleh tikam leher. Nu siapa hok? Orang belajar tak jadi khipung jadi. Belajar tikam leher siap khipung. Faham? Belajar jahit, ha? Kusuh jahit situ sini tapi buat baju raya orang pakai jadi pinjung belakang. Mana renyuk gini. Neh. Ha, tu dalam belajar gitu juga dengan tajwid. Jadi jangan orang tak belajar dia baca betul. Jadi kalau kita belajar dah tapi tak mahir lagi baca salah tak dosa. Faham? Boleh pahala dah pula.